Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Saya Anas Farhin dan ini Stadium RTM. Baik, kita mulakan dengan perkembangan kejuaraan bola sepak Kelab Asia Tenggara. Terengganu FC TFC tewas kepada Kelab Kemboja PRK Svai Rieng FC 2-3 dalam aksi pertama kumpulan A. Beraksi di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin, tuan rumah dibolosi pada minit ke-12 hasil jaringan penyerang pelawat kelahiran Brazil Gabriel Costa. 3 minit kemudian, rakan senegaranya Pablo Carvalho mengukuhkan kedudukan 2-0 susulan tampanan kurang kemas penjaga gol Suhaimi Hussein. Ketinggalan 2-0, skuad TFC mula bangkit mengatur kembali retak permainan. Hasilnya, pemain tengah Manuel Ott berjaya merapatkan kedudukan 2-1 pada minit ke-55. Bagaimanapun, kegembiraan lebih 5,000 penyokong skuad Penyu tidak lama apabila pasukan pelawat menambah gol ketiga menerusi Min Ratanak pada minit ke-86. TFC sekali lagi merapatkan kedudukan selepas dihadiahkan sebakan penalti yang disempurnakan Safawi Rashid pada minit ke-90. Kedudukan 3-2 kekal sehingga wisel penamat. Pau Mati Vicente sah menjadi pengendali skuad Harimau Malaya sehingga Disember depan. Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Datuk Nur Azman Rahman berkata, pelantikan berkuat kuasa hingga kempen Piala AFF 2024. Sebelum ini, Vicente diumum selaku pemangku selepas Kim Panggon melepaskan jawatannya. Pihak pengurusan FAM kemudian telah membuat persetujuan semula kontrak semasa Pau Mati dan bersetuju untuk beliau kini memegang jawatan sebagai ketua jurulatih sehingga selesai kempen AFF 2024. Kedudukan sama ada Pau Mati akan terus diberi tanggungjawab sebagai ketua jurulatih akan diputuskan kemudian oleh pihak pengurusan FAM berdasarkan situasi semasa. For me, I'm very happy to take this challenge and I want to appreciate FAM, especially our president, to give me support, to believe in me, to believe in our coaching staff and to believe in this project. Juan Torres Garrido turut dilantik sebagai penolong ketua jurulatih kepada Pau Mati sepanjang kempen antarabangsa nanti. Dalam pada itu, Vicente menyenaraikan 26 pemain bagi menghadapi Pesta Bola Merdeka edisi ke-43 4 September ini. Beliau mengekalkan 18 pemain ketika kempen Piala Dunia 2026, Piala Asia 2027, namun tidak menyenaraikan Faisal Halim. 8 pemain disenaraikan semula antaranya Ahmad Syian Hazmi Muhammad, Arif Aiman Hanapi, Romel Morales, Afiq Fazail, Darren Lock dan Syafiq Ahmad. We are very happy on these players. We believe they are the best players at the moment that can help us to achieve our target. And of course we are looking at experienced players as well as young players to come in, to learn and to be ready when the time comes. Kesemua pemain akan mula mengikuti kem latihan pusat pada 29 Ogos ini. Seramai 2,488 anggota PDRM ditugaskan pada perlawanan akhir bola sepak Piala FA 2024 melibatkan Johor Darul Takzim JDT menentang Selangor FC Sabtu ini. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Rusdi Muhammad Isa berkata, anggota yang bertugas di Stadium Nasional Bukit Jalil meningkat berbanding 1,500 anggota tahun lalu. Datuk Rusdi berkata penambahan itu bertujuan memastikan keselamatan dan kelancaran lalu lintas sepanjang acara. Yang keempat, elakkan melalui jalan-jalan di sekitar Stadium Bukit Jalil jika tidak bertujuan untuk menonton perlawanan. Maknanya mana-mana orang yang tidak bertujuan untuk menonton perlawanan ini, janganlah lalu kawasan ini. Nanti terperangkap dalam jam. Polis mengingatkan penonton yang dijangka mencecah 85,000 supaya menjaga kelakuan dan tidak melakukan provokasi hingga mencetuskan kekecohan. Tindakan tegas akan diambil kepada penyokong yang ingkar. Ganjaran wang tunai RM60,000 menanti atlet yang berjaya membawa pulang pingat emas pada Sukan Paralimpik Paris 2024.
Presiden Majlis Paralimpik Malaysia MPM Datuk Seri Megat D. Shahriman Zaharudin berkata ia merupakan insentif diberikan oleh tiga syarikat bagi meningkatkan motivasi atlet negara memburu pingat emas. Jelas Datuk Seri Megat, habuan ini hanyalah tambahan kepada skim hadiah kemenangan sukan Syakam. Kita ada tiga syarikat yang sponsor dari segi emas 15,000, silver 10,000 dan gangsa 5,000 dari tiga syarikat. So mungkin setiap yang menang akan berbalik dalam 60,000 seorang tambahan daripada Syakam yang dah diberi. Berdasarkan imbuhan Syakam, pemenang emas di Sukan Olimpik atau Paralimpik bakal menerima imbuhan RM1 juta, manakala perak RM300,000 dan gangsa RM100,000 selain tambahan sekiranya memecahkan rekod temasha atau dunia. Dalam pada itu, atlet berbasikal para negara Muhammad Yusof Hafizi Shahrudin optimis mampu beraksi cemerlang pada penampilan keduanya di Sukan Paralimpik. Edisi kali ini, Yusof bakal bertanding tiga acara berbanding satu ketika di Tokyo 2020. Yusof mensasarkan ke pusingan akhir bagi acara kejar-mengejar 3,000 meter lelaki C1 kecatatan fizikal. Yang pasti saya akan buat yang terbaik kat sana untuk yang bawa pulang ataupun try yang satu boleh membanggakan negara lah. Daripada China, German and Spain. Itu adalah cabar yang paling tinggi saya. Yusof juga akan bertanding dalam acara basikal track ujian masa 1 km dan individu ujian masa lebuh raya. Berbaki tiga hari sebelum Sukma 2024 melabuhkan tirainya Sabtu ini, tuan rumah Sarawak terus menguasai kedudukan pendahulu keseluruhan. Setakat ini 54 pingat emas telah berjaya diraih Sarawak, semakin menghampiri sasaran 70 pingat emas. Sepanjang temasha berlangsung, Sarawak berjaya mendominasi beberapa acara tumpuan yang menjadi lubuk pingat. Setakat semalam, 11 pingat emas telah diraih kontinjen tuan rumah pada sangat akuatik melibatkan sukan terjun dan renang. Sukan taekwondo turut menyaksikan tuan rumah berjaya membolot 11 daripada 25 pingat emas dipertandingkan. Bukan itu sahaja, Sarawak turut mengungguli saingan Muay Thai selepas meraih 5 pingat emas. Kedudukan kontinjen Sarawak selaku pendahulu terus kukuh selepas Jonah Chang Rigan menambah koleksi pingat emas tuan rumah menerusi acara lempar cakera lelaki semalam. Sementara itu, kem angkat berat Perlis mencipta sensasi di Dewan Sukan Tan Sri Dato' Ahmad Stephen Kalung Ningkat Betong. Ini selepas dua daripada tiga pingat emasnya berjaya diraih dalam acara snatch dan clean and jerk. Tumpuan terarah dalam kategori 81 kg lelaki yang menyaksikan Muhammad Hafizuddin Roslin mengungguli peraih pingat emas dengan angkatan keseluruhan 332 kg yang juga rekod baharu kebangsaan. Saya nak pecah rekod ni dah lama dah, daripada tahun 2022. Saya kalah di semua KL. Lepas tu benda tu jadi matlamat saya. Saya simpan di hati, jadi dendam. Dan saya cuba semua ni, saya nak pecah semua kalau boleh. Jadi alhamdulillah hari ni saya dah buktikan untuk Perlis. Rekod kebangsaan sebelum ini dilakar oleh Muhammad Nasir Roslan daripada Angkatan Tentera Malaysia dengan catatan 315 kg pada 2021. Sementara itu, satu lagi pingat emas Perlis dalam sukan angkat berat diperoleh menerusi Nurul Aisyah Atirah Muhammad Nazim dalam kategori 59 kg wanita. Kerancakan sukma berterusan, apabila atlet pecut kebangsaan Umar Osman dari Johor mencipta rekod baharu kejohanan selepas mengungguli di acara 400 meter sekaligus meraih emas ketiga peribadinya. Dalam saingan akhir yang berlangsung di Stadium Sarawak itu, menyaksikan Umar menamatkan larian dengan catatan 46.87 saat, memadam rekod lama 47.02 saat yang dilakar pelari Selangor Muhammad Ilham Suhaimi pada Sukma 2018. Sukma ni saya just target nak pertahankan gold medal saya dan juga pecah rekod kejohanan, kerana seperti mana sebelum ni saya maintain dalam masa 46, jadi saya confident lah boleh pecahkan rekod kejohanan.
Pingat Perak menjadi milik Muhammad Khalil Hilmi dari Sabah, manakala atlet Perak N. Kanishkan meraih pingat gangsa. Sekian Stadium Pagi Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Saya Razfarin, Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua.